dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama, wa huwa sami'ul alim. Yang bermaksud, Dengan nama Allah, Yang dengan namanya, tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, Maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam. Hadis Rawahu Abu Dawud menurut Syekh Shu'ib Al-Arnud hadis ini adalah Hasan. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Alang-alang menyeluk perkasam biar sampai ke pangkal lengan. Seikat buat sirih, serumpun bak serai, selubang bak tebu, hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicicah. Allah bisa tegal biasa, kalau kail panjang sejengkal, lautan dalam jangan diduga. Masa itu emas, usaha tangga kejayaan, malu berkayuh perahu hanyut. Apa gunanya kemenyan sebesar lutut kalau tidak dibakar? takkan lari gunung dikejar kerana nilas titik rosak susu sebelanga. Nelson Mandela pernah berkata, pendidikan adalah senjata mematikan di dunia kerana dengan pendidikan anda mampu mengubah dunia. Berikan aku 10 orang muda, nescaya akan aku gegarkan dunia, kata penuh karisma Bung Soekarno. Justru semua pihak perlu komited mendepani setiap permasalahan kerana di mana ada kemahuan, di situ ada jalan penyelesaiannya. Kalau kayu hanya sebatang, mana mungkin unggun api dapat dinyalakan. Assalamualaikum dan salam satu haluan sehaluan. Jom teruskan mengaji bersama Cikgu Nizam. Salam sejahtera dan selamat pagi Rabu 6 Mei. 2020 bersamaan dengan 13 Ramadhan 1441 Hijrah Apa khabar sedang penonton dan anak-anak pelajar yang cikgu sayangi dan kasihi sekalian Teruskan duduk diam-diam di rumah Stay at home Jom Bersama-sama kita memutuskan rantaian dan memerangi penularan COVID-19 Dan jom Teruskan belajar secara atas talian bersama-sama cikgu. Bersiaran lagi kita pada hari ini dalam segmen tuition online Perlis mengaji, fasa ketiga. Siaran ini dikuasakan oleh Majlis Agama Islam Perlis dan Jabatan Agama Islam Negeri Perlis. Dengan kerjasama Kerajaan Negeri Perlis dan uh, Jabatan uh, Pendidikan Negeri Perlis, Tahniah dan sekalung penghargaan uh, Cikgu ucapkan kepada jawatan kuasa program tuition online Perlis Mengaji ini atas satu inisiatif dan kerja buat menyediakan satu platform transformasi pendidikan dan anjakan paradigma program keilmuan yang begitu signifikan, komprehensif terutama kepada para pelajar yang sekarang ini hanya belajar secara atas talian sahaja sempena perintah kawalan pergerakan kita ni PKP kita hari ini yang telah pun memasuki fasa kelima baik anak-anak pelajar sekalian pada awal pembuka bicara sebentar tadi cikgu tuturkan beberapa patah kata contoh peribahasa Melayu yang terangkum di dalamnya perumpamaan pepatah bidalan, simpulan bahasa dan kata-kata hikmat yang kesemuanya bersatu di bawah satu nama iaitu peribahasa. Okey ya, yang cukup puitis tersirat makna uh, betapa tingginya nilai serta falsafah terciptanya peribahasa Melayu bukan? Baik, untuk slot Bahasa Melayu SPM pagi ni, jom uh, teruskan bersama Cikgu Mat Nizam bin Haji Pin, Guru Bahasa Melayu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Syed Ahmad, Arau Perlis, akan memfokuskan tajuk Peri Bahasa Melayu. Okey, jom bersama kita terwakai dan kuasai ilmu Peri Bahasa Melayu ini dengan menggunakan aplikasi teknik desiran. Baik, eh, kredit cikgu berikan kepada rakan maya cikgu, cikgu Linda Nur dari Kuala Lumpur yang berkongsi teknik ini dan cikgu adaptasi dan lakukan sedikit improvisasi. Harapan cikgu untuk hari ini semoga anak-anak pelajar di luar sana tidak kira walau di mana pun berada dapat menguasai dan memahami ilmu peribahasa ini secara optimum dan maksimum pada hari ini. Insya-Allah ya. Baik pelajar-pelajar, sudah bersedia dengan pen dan buku catatan? Baik. Sebelum kita menggali lebih jauh lagi ilmu peribahasa Melayu ini, jom kita lihat terlebih dahulu standard kandungan, standard pembelajaran serta objektif perkongsian ilmu kita pada hari ini. Baik, jom kita sama-sama saksikan. Baik anak-anak pelajar, Uh, pembelajaran sepenuh PKP uh, 4 eh, COVID-19 ni, uh, standard kandungan dia hari ini cikgu lebih memfokuskan kepada kemahiran mendengar. Okay, baik ah, eh? anak-anak pastikan uh, kemahiran mendengar ini anak-anak mendengar dengan uh, sebaik mungkin apa yang akan cikgu sampaikan berkaitan dengan ilmu peribahasa pada hari ini. Okey. Uh, standard kandungan kita 4.2 memahami dan menggunakan peribahasa dalam lisan dan penulisan. Lisan ni maksudnya percakapan kita ya. Baik, standard pembelajaran kita 4.2.1 menggunakan peribahasa dan menghubungkaitkan maksud uh, peribahasa tersebut dengan betul mengikut konteksnya. Konteks di sini maksudnya uh, dalam situasi. Eh, situasi mana yang kita nak uh, gunakan. Baik. Selanjutnya kita tengok kepada objektif perkongsian ilmu kita hari ini. Diharapkan murid-murid uh, akan dapat yang pertama. Menyenaraikan sekurang-kurangnya lima peribahasa. Bagi lebih tak apa kan. Tapi cikgu harap uh, ada anak-anak murid... Yang dapat menyenaraikan sekurang-kurangnya lima peribahasa. Okay, yang kedua, murid-murid uh, dapat membina sekurang-kurangnya lima ayat yang sesuai. Dan menghubungkaitkan maksud dengan konteks. Jadi ada dua di sini objektif ya anak-anak. Yang pertama, menyenaraikan sekurang-kurangnya lima peribahasa. Yang kedua, dapat membina sekurang-kurangnya lima ayat yang sesuai dan menghubungkaitkan maksud dengan konteks. Okey, baik. Kita tengok dulu sekilas pandang berkaitan dengan peribahasa Melayu ini. Baik, nah. Uh, bahasa Melayu adalah antara bahasa yang paling unik di dunia. Pernah menjadi lingua franca pada satu ketika dahulu. Bahasa ibunda kita ini mempunyai lenggok yang tersendiri. Disebabkan itu, Orang-orang dahulu kerap bercakap menggunakan kias-kias membuatkan pelbagai peribahasa wujud. Peribahasa ini tercipta berdasarkan pengamatan leluhur. Ini kosa kata, leluhur Mas maksudnya masyarakat dahulu ataupun orang-orang uh, tua dahulu ya uh, melalui pemerhatian mereka kepada khazanah alam semula jadi. Jadi peribahasa yang tercipta ini tinggi nilainya dan syarat dengan falsafah kehidupan akar tradisi warisan kita. Justru kita sebagai generasi yang sudah tersedia peribahasa ini sewajarnya lah mempertahan dan mengaplikasikan sebaik mungkin seni bahasa yang berabad lamanya tercipta ini daripada terus terkubur. Baiklah, eh? langkah KPM memasukkan elemen soalan peribahasa di peringkat peperiksaan UPSR, PT3 dan SPM ini seharusnya dipuji. Uh, bagi membentuk generasi YZ hari ini, kenal akar tradisi budaya kita. Jadi, uh, secara tidak langsung pelajar-pelajar eh? uh, daripada bangku sekolah rendah naik menengah uh, rendah sehinggalah ke menengah atas, peribahasa ini ada ya, dalam uh, soalan peperiksaan. Kalau dalam soalan SPM, peribahasa ini anak-anak perlu masukkan atau kuasai ya, maksudnya dengan sebaik mungkin untuk kita tulis dalam bahagian kertas satu penulisan karangan. Begitu juga soalan peribahasa ini terdapat dalam soalan 3E kertas 2. Okey, baik. Kita tengok Uh, apa pula takrifan peribahasa ni? Baiklah, eh, peribahasa ni uh, merupakan uh, ayat atau susunan kata yang mempunyai maksud tertentu yang biasanya merujuk kepada maksud berkias, berlapik dan tersirat. Uh, peribahasa ni terbina daripada dua patah perkataan iaitu peri dan bahasa. Peri itu merujuk kepada hal atau keadaan, cara, kejadian dan peristiwa. Bahasa pula uh, merujuk kepada satu sistem lambang bunyi diguna oleh manusia untuk meluahkan fikiran, perasaan dan untuk menyampaikan konsep bagi mewakili benda, tindakan dan idea dalam satu pertuturan. Ya, itu eh, maksud peribahasa daripada perkataan peri dan bahasa. Baik, peribahasa ini terbahagi kepada beberapa jenis. Di awal pembuka bicara tadi, cikgu telah tuturkan beberapa jenis uh, peribahasa ni yang termasuk di dalam keluarga peribahasa ni. Iaitu yang pertama, kita tengok perumpamaan. Apakah yang dimaksudkan dengan perumpamaan? Okey, peribahasa ini membandingkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Biasanya menggunakan kata bandingan seperti bagai, bak, laksana dan umpama. Contoh, Bagai air titik ke batu Seperti Belanda minta tanah Umpama pungguk rindukan bulan Ibarat abu di atas tunggul Itu perumpamaan Menggunakan kata bandingan okay, Baik, seterusnya ialah simpulan bahasa Apa dia simpulan bahasa? Terdiri daripada dua patah kata Biasanya simpulan bahasa ni ada dua patah kata saja ya anak-anak Contoh Anak emas Batu api kaki, botol dan sebagainya nah, yang melibatkan dua patah kata. Okey, seterusnya ialah bidalan. Bidalan uh, merupakan peribahasa yang mengandungi nasihat dan pengajaran. Contoh, Allah bisa tegal biasa. Air dicincang tak takkan putus. Belakang parang, kalau diasah lagikan tajam. Itu contoh bidalan. Seterusnya ialah pepatah peribahasa yang berangkap atau berirama. Contoh, ada gula adalah semut. Bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Sesat di hujung jalan, kembali ke pangkal jalan. Tu pepatah ya anak-anak. Okey, seterusnya yang terakhir ialah kata-kata hikmat. Okey, kata-kata hikmat ni ialah ungkapan yang ringkas tetapi padat maknanya. Biasanya kita petik uh, dalam kitab suci, kata-kata tokoh, negarawan, cendekawan, sastrawan atau orang yang bijak pandai. Okey, contoh anak-anak pernah dengar tak? Bahasa jiwa bangsa. Bersatu teguh bercerai kita roboh. Masa itu emas. Bertangguh pencuri masa. Okey, tu contoh kata-kata hikmat. Jadi, peribahasa ni apa yang terkandung di dalam dia ialah jenis-jenis dia, perumpamaan, simpulan bahasa, bidalan, pepatah, kata-kata hikmat. Jadi semua ni kita rangkumkan dalam satu uh, keluarga yang besar iaitu peribahasa. Jadi lepas ni kalau anak-anak nak menulis di dalam karangan dan sebagainya, cukup uh, sekadar sebut uh, bab kata peribahasa. Takut nah, eh? takut anak-anak apa ni tidak memahami maksud perumpamaan, simpulan bahasa, bidalan, pepatah atau kata-kata atau kata-kata hikmat ni menyebabkan anak-anak uh, tersilap. Anak-anak nak kata simpulan bahasa uh, tertulis perumpamaan dan sebagainya. Jadi untuk selamat kita gunakan peribahasa merangkumi kesemua apa ni jenis-jenis peribahasa tersebut. Okey? Okey, Ini yang cikgu maksudkan dengan uh, ilmu yang kita nak uh, yang cikgu nak share hari ni, nak kongsi hari ini ialah berkaitan dengan uh, teknik the siran. Baik ya. Eh? Teknik the siran ini adalah akronim, lah. akronim daripada perkataan definisi, situasi, rasional. The definisi, si situasi, ran tu rasional. Jadi untuk kita memahami dengan lebih jelas lagi apa ni sesuatu peribahasa itu, kita kena tengok tiga perkara ni. Yang pertama, kita kena faham apa definisi dia. Definisi ni melibatkan pengetahuan atau pemahaman murid secara umum tentang maksud atau sifat kata dalam peribahasa tu de. Kemudian situasi, si dia Iaitu uh, kita melihat situasi atau keadaan, suasana atau senario yang digambarkan dalam peribahasa. Jadi apabila kita faham situasi tersebut, faham definisi dia dan ditambah dengan rasional dia. Iaitu rasional atau logiknya situasi yang tergambar atau dikaitkan dengan sifat dan perilaku manusia. Atau keadaan manusia itu sendiri. Maksud rasional ni adalah maksud peribahasa tersebut. Jadi, uh, teknik Desira ni melibatkan definisi situasi rasional adalah cara kita nak memahami dengan lebih jelas uh, tentang satu-satu peribahasa yang tercipta itu. Baik, terusnya. Kita kuasai peribahasa menggunakan teknik desiran. Baiklah, pergi kepada aktiviti kita yang pertama. Yang pertama ni, cikgu akan menerangkan lima peribahasa menggunakan teknik desiran. Kemudian yang kedua, cikgu akan berikan lima contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Dan yang ketiga, cikgu akan berikan lima contoh ayat yang menggunakan peribahasa. Ada dua situasi di sini anak-anak. Ya, yang pertama menggambarkan peribahasa. Menggambarkan peribahasa maksudnya uh, cikgu akan beri ayat yang menggambarkan situasi peribahasa yang dimaksudkan. Tidak memasukkan peribahasa tersebut. Kalau kita menggunakan, menggunakan tu kita masukkan peribahasa tersebut dalam ayat tersebut. Baik, kita tengok peribahasa dana uh, sebelum tu kenapa uh, cikgu bagi dua ayat sahaja okey logiknya soalan SPM biasanya mengandungi dua soalan utama iaitu diberi sat, diberi satu situasi diminta calon ataupun pelajar menyatakan peribahasa yang sesuai berdasarkan situasi yang diberikan kemudian uh, soalan yang kedua diberi peribahasa diberi satu peribahasa Kemudian diminta murid-murid membina ayat yang mengandungi peribahasa tersebut. Jadi ada dua ya, dua situasi di sini. Okey, baik kita berkenalan, kita tengok peribahasa kita yang pertama. Pernah dengar peribahasa ni? Bagai aur dengan tebing. Boleh faham maksud dia? Apa itu aur dan apa itu tebing? Okey, di sini cikgu bagi satu Uh, gambar dia uh, yang menunjukkan bagai aur dengan tebing okay, apa definisi aur? aur ini merupakan uh, pokok buluh atau juga disebut bambu, merupakan sejenis tumbuhan yang berongga serta mempunyai batang yang keras ia antara tumbuhan yang hidup subur dan memerlukan banyak air jadi situasi dia pemerhatian masyarakat uh, lama dulu melihat uh, aur ni tumbuh dengan suburnya dan mencengkam tanah maka tebing sungai uh, menjadi tidak mudah runtuh uh, apabila ditolak oleh air yang deras. Jadi rasionalnya hubungan antara aur pokok buluh ni iaitu uh, akar buluh ni yang mencengkam tebing tanah tu Uh, diibaratkan uh, saling memerlukan maksudnya melengkapi antara satu sama lain jadi masyarakat uh, umpamakan uh, pertalian uh, hubungan antara aur dengan tebing ni uh, sebagai satu masyarakat yang hidup uh, saling bantu membantu antara satu sama lain ataupun satu hubungan yang akrab erat atau rapat Okey, jadi maksudnya di sini anda, au ni merupakan pokok buluh. Pokok buluh. Ya. Eh? Biasanya pokok buluh ini, satu masa dahulu dia hidup subur di tepi atau di tebing sungai. Kerana buluh ini subur di kawasan berair. Jadi akar buluh ni yang kuat mencengkam tanah, Menyebabkan tebing ini tidak mudah dihakis oleh air sungai yang mengalir. Eh? Jadi berdasarkan pemerhatian inilah masyarakat apa ni pada masa dahulu menjanakan peribahasa tersebut sebagai bagai aur dengan tebing maksudnya hubungan atau semangat kerjasama yang rapat berdasarkan pemerhatian masyarakat dahulu kepada aur ni yang akarnya mengikat tanah tebing sungai tapi ya anak-anak, pada hari ini zaman dah bertukar, musim dah berlalu, hari pun berganti. Pokok buluh ni, pokok aur ni sekarang ni ditanam sebagai hiasan sahaja di rumah dan ada juga spesies buluh ni yang ditanam di dalam pokok hiasan. Jadi pada hari ini jaranglah anak-anak keli kelihatan rumpun buluh ini yang hidup subur di tebing-tebing sungai. Jarang-jarang kita jumpa dah pokok buluh yang hidup di tebing sungai sekarang ni. Okay baik, kita teruskan dengan contoh ayat yang menggambarkan peribahasa bagai au dengan tebing. Baik, tengok ayat contoh ayat ni. Masyarakat hari ini hendaklah prihatin dan bekerjasama dengan lebih erat bagi memerangi COVID-19. Ini yang menggambarkan situasi bagai aur dengan tebing. Tidak ada peribahasa dimasukkan di sini. Okey, baik kita con tengok contoh yang contoh ayat yang mengandungi peribahasa pula. Okey, baik. Masyarakat hari ini hendaklah prihatin dan bekerjasama dengan lebih erat bagi memerangi COVID-19 bagai aur dengan tebing. Kita tambah di hujung dia nak bagai aur dengan tebing. Kalau contoh soalan, minta kita bina ayat daripada perkataan ataupun peribahasa bagai au dengan tebing. Okey, seterusnya kita tengok pula peribahasa yang kedua. Kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? Peribahasa ini pun uh, menjadi kesukaran uh, buat anak-anak uh, pelajar kerana tidak tahu apakah itu ruyung dan sagu. Baik kita tengok slide ni. Okey, inilah yang dinamakan pokok ruyung. Okey, ruyung ni ataupun dikenali sebagai, tengok definisi dia, sagu merupakan makanan asasi dalam kalangan masyarakat Melayu tradisi dahulu. Yang diperoleh daripada pokok sagu ataupun dikenali sebagai pokok ruyung dan kalau di sebelah utara ni Dia sebut sebagai pokok rumbia Situasi dia Untuk mendapatkan bekalan sagu Sagu yang terdapat di dalam batang pokok uh, ruyung ni Pokok ruyung mestilah ditebang dan dibelah Dibelah bukan dibelang Maaf salah ejaan Dibelah batangnya untuk mengeluarkan sagu tersebut Rasional dia, jika hendak mendapatkan bekalan sagu yang dihajati, pokok ruyung sewajarnya ditebang. Hal ini diumpamakan dengan hajat atau hasrat seseorang itu tidak akan kesampaian jika tidak berusaha. Tidak akan berjayanya sekiranya kita tidak berusaha. Ya anak-anak, uh, pada hari ini pokok rumbia atau sagu di kawasan kita telah pun mengalami kepupusannya. Cuma anak-anak uh, sekarang uh, pandai ya, uh, pandai ataupun uh, tahu mengenai sagu sahaja yang ada pada hari ini. Pokok dah tak nampak dah, tapi hasil daripada pokok tu kita boleh dapati hari ini nah yang dijual di pasar raya dan sebagainya dan dijadikan sebagai uh, makanan uh, sebagai pencuci mulut mulut kita iaitu sagu gula melaka. Pernah makan sagu gula melaka? Sagu ni sebahagian daripada pokok ruyung tersebut lah Okey, jadi uh, itulah yang dikatakan uh, peribahasa Kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya Untuk mendapatkan sagu ni, kita terpaksa menebang dan membelah batang ruyung ni untuk mengeluarkan sagu Okey, baik kita tengok contoh ayat dia Contoh ayat yang menggambarkan peribahasa Okey, pelajar-pelajar sentiasa diingatkan untuk belajar bersungguh-sungguh walaupun dalam musim pandemik COVID-19 yang berlaku ini supaya cita-cita yang diimpikan menjadi kenyataan. Okey, baik kita tengok ayat yang mengandungi peribahasa. Pelajar-pelajar sentiasa diingatkan untuk belajar bersungguh-sungguh walaupun dalam musim pandemik COVID-19 yang berlaku ini supaya cita-cita yang diimpikan menjadi kenyataan kerana kita masukkan peribahasa tersebut kalau tidak dipecahkan royong mana akan dapat sagunya baik boleh faham kan peribahasa berkaitan dengan kalau tidak dipecahkan royong mana akan dapat sagunya baik seterusnya kita tengok peribahasa yang ketiga belakang parang kalau diasah lagikan tajam dah tengok parang okey ni uh, image atau gambar yang menunjukkan parang ya anak. -anak? Okey, belakang parang kalau diasah lagi kan tajam. Okey, perhatikan uh, pada gambar ni, ya, yang mana satu belakang, yang mana satu mata parang. Baik ya, eh, mata parang tu yang yang di bawah dia tu ya, eh, yang tajam. Atas ni yang dinamakan uh, belakang parang. Uh, belakang parang ni tumpul kalau tidak diasah. Okey, baik. Kita tengok definisi dia. Parang merupakan sejenis alat seakan pisau. Ia digunakan untuk memotong kayu yang lebih keras. Situasi dia, mata parang biasanya lebih tajam ah, dari permukaan belakangnya yang lebih tebal dan tumpul. Apa rasional dia? Baiklah, rasional dia. Belakang parang ni, jika sentiasa kita asah, akan menjadi tajam seperti matanya juga belakang yang parang yang tumpul tu kalau setiap hari kita doa asah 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 dia lama kelamaan dia akan menjadi tajam seperti mata dan juga fenomena ini dapat diibaratkan dengan orang yang kurang cerdik atau orang yang lemah sekiranya sentiasa berusaha mengulang kaji uh, mengulang kaji pelajaran pastinya dia akan berjaya juga satu hari nanti jadi kita tengok contoh ayat yang menggambarkan peribahasa tersebut. Okey, murid-murid yang lemah hendaklah sentiasa rajin mengulang kaji pelajaran di rumah walaupun sesi persekolahan belum lagi dibuka demi mencapai kejayaan. Okey, ini ayat yang menggambarkan peribahasa. Kita tengok ayat yang mengandungi peribahasa pula. Okey, ayat yang sama cuma kita tambah peribahasa dia sahaja ya. Murid-murid yang lemah hendaklah sentiasa rajin mengulang kaji pelajaran di rumah Walaupun sesi persekolahan belum lagi dibuka demi mencapai kejayaan kerana belakang parang kalau diasah lagikan tajam. Jadi kita masukkan saja peribahasa tu. Di dalam ayat tersebut. Jadi uh, dapatlah kita menghasilkan ayat yang mengandungi peribahasa baik. Teruskan dengan peribahasa yang berikut. Bagai mencurah air ke daun keladi. Okey, ni uh, gambar yang menunjukkan daun keladi. Pernah tengok daun keladi? Daun keladi ni apa maksud daun keladi? Okey, keladi merupakan sejenis tumbuhan yang tumbuh di tempat yang berair atau paya. Sifat daun keladi adalah kalis air atau tidak menyerap air. Kalau kita tuang air atas daun keladi ni, uh, air tu tak akan meresapi ya ke atas permukaan daun keladi ni. Sebab Uh, sifat daun keladi ini adalah kalis air. Tak dapat menyerap air. Jadi apa situasi dia? Okay, apabila daun keladi ini kita curahkan air ke atasnya, daunnya tidak akan basah kerana sifatnya yang kalis air. Jadi rasional dia uh, memberi nasihat kepada seseorang dan nasihat itu hanya sia-sia sahaja. Kerana tidak dipedulikan atau diendahkan. Jadi, masyarakat lama dahulu menghasilkan peribahasa ini berdasarkan permahatian mereka ke atas daun keladi. Jadi, apabila kita curah uh, banyak mana pun air ke atas daun keladi ini, daun keladi ini tidak akan basah. Jadi, hal ini disamakan, diumpamakan dengan seseorang Uh, manusia itu yang tidak mahu mendengar nasihat. Baik nah. Kita tengok contoh air contoh air pula. Contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Okey baik ya. Sudah puas Perdana Menteri kita memberi nasihat kepada orang ramai agar dapat mematuhi perintah kawalan pergerakan PKP. Namun nasihat tersebut hanya sia-sia sahaja. Okay. Selepas ini kita tengok contoh ayat yang mengandungi peribahasa okay, Sudah puas Perdana Menteri kita memberi nasihat kepada orang ramai Agar dapat mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP Namun ta nasihat tersebut hanya sia-sia sahaja Ibarat mencurah air ke daun ke ladi Tak mahu dengar? Cakap orang Kita boleh... Umpamakan sebagai peribahasa mencurah air ke daun ke ladi. Boleh faham ya anak-anak? Soalnya kita tengok pula peribahasa yang berikutnya bagai katak di bawah tempurung. Okey, ni gambar katak duk bawah tempurung. Hai dia kata tu. Okey, kita tengok apa definisi dia. Katak merupakan sejenis haiwan amfibia yang hidup uh, yang hidup dua alam dan bergerak dengan cara melompat. Pernah kan? Katak. Kemudian tempurung ni tempurung ni nah, merupakan uh, bermaksud benda keras tempat menyimpan isi kelapa. Jadi situasi dia kita tengok situasi dia macam mana. Katak yang berada di bawah tempurung kelapa ni tidak dapat melihat persekitaran luar. Hanya dunia gelap yang dilihatnya. Kenapa kata suka duduk bawah tempurung? Sebab suasana jadi yang gelap dan uh, sejuk, nah, menyebabkan kata-kata kata ni suka duduk di bawah tempurung sebagai tempat pelindungan dia. Jadi rasional dia. Apa ya rasional dia? Rasionalnya katak yang berada di bawah tempurung kelapa ni Tidak dapat melakukan apa-apa perkara Dan boleh diumpamakan sebagai manusia yang tidak memperoleh sebarang ilmu pengetahuan Ataupun uh, seseorang tu yang tidak mengetahui perkembangan semasa Jadi uh, orang yang tidak tahu perkembangan semasa Boleh kita ibaratkan sebagai katak di bawah tempurung. Baik, kita tengok contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Okay, rakyat disarankan mengikuti perkembangan semasa berkaitan isu penularan pandemik COVID-19 supaya sentiasa cakna. Apa maksud cakna? Cakna tu maksud prihatin, peka, dah, ambil tahu. Okay, baik kita tengok contoh ayat yang mengandungi peribahasa. Rakyat disarankan mengikuti perkembangan semasa berkaitan isu penularan pandemik COVID-19 supaya sentiasa cakna dan jangan menjadi seperti kata di bawah tempurung. Baik, boleh faham anak-anak? 10 ayat dah cikgu jelaskan di sini dan 5 peribahasa. Boleh faham? Kita menggunakan teknik desiran. Baik, uh, cara kita nak mengaplikasikan peribahasa dalam ayat. Hmm, kalau dia bagi peribahasa, macam mana kita nak uh, masukkan peribahasa tersebut dalam ayat yang kita bina. Okay, yang pertama, uh, kita mesti menggunakan kata bandingan ataupun dalam istilah sastra dipanggil semili. Kata bandingannya seperti ba. Seterusnya, bagai... Apa lagi? Seperti umpama dan kita juga boleh masukkan kata hubung kerana. Contoh, kerana ni dah setitik rosak susu sebelanga. Okay, jadi kalau kita nak bina ayat untuk mengandungi peribahasa tersebut, kita mesti sambung menggunakan perkataan kata bandingan. yang anak-anak, bagai seperti umpama dan kata hubung kerana dan boleh juga kita menulis eh, ayat uh, kita terus masuk kata uh, bak kata peribahasa bagai peribahasa seperti kata peribahasa umpama kata peribahasa jadi ini eh uh, cara atau kaedah kita nak uh, mengaplikasikan peribahasa dalam binaan ayat kita anak-anak uh, boleh rujuk balik nah yang slide-slide sebelum ni kalau tak uh, berapa nak uh, memahami apa yang cikgu jelaskan. Okey baik uh, kita teruskan ya anak-anak untuk aktiviti seterusnya aktiviti yang kedua kita a uh, yang ni cikgu akan terangkan lima lagi peribahasa menggunakan teknik desiran kemudian lima contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Dan sebagai latihan, anak-anak uh, ingatlah peribahasa yang kita akan bincangkan lepas ni. Salin lima peribahasa tersebut. Uh, kemudian anak-anak uh, pelajar boleh membina lima ayat yang mengandungi peribahasa. Cikgu hanya beri contoh ayat yang menggambarkan peribahasa sahaja. Baik, kita tengok peribahasa yang pertama. Melepaskan batu di tangga. ke okay, tu image a uh, batuk ya eh, anak-anak pernah pernah uh, uh, tengok alat ni alat uh, yang dibuat daripada tempurung kelapa dan dimasukkan uh, batang kayu atau uh, buluh dia nah uh, baik nah eh, peribahasa ni ya eh, satu lagi peribahasa yang menjadi kekeliruan tahsiran ramai ya eh. ramai yang beranggapan bahawa batuk Batuk yang dimaksudkan tu, batuk kita, batuk biasa tu, batuk <coughs> ni. Uh, dan beranggapan kita batuk semasa naik atas tangga. Bukan tu maksudnya ya anak-anak. Bukan maksud batuk tersebut. Uh, Baiklah, ya. batuk ni ejaan sebenarnya ialah B-A-T-O-K. B-A-T-O-K, batuk iaitu sejenis alat yang diperbuat daripada tempurung kelapa. Kan tengok di gambar ni nah. Inilah uh, yang alat nilah yang dinamakan batuk lah. Uh, dan dimasukkan pemegangnya daripada buluh atau kayu. Uh, digunakan sebagai alat untuk mencedok air di dalam tempayan. Biasanya uh, didapati pada rumah-rumah masyarakat tradisi dahulu uh, disediakanlah uh, batuk ini diletakkan di atas tempayan ya yang mengisi air. Jadi masyarakat tradisi dulu uh, sebelum naik ke rumah uh, mesti bersihkan kaki terlebih dahulu. Kerana orang-orang zaman dahulu ni tidak memakai kasut apabila pergi berjalan ke mana-mana. Jadi uh, kita pun hari ini ya tahu uh, berkaitan dengan tahu pakai kasut dengan selipar ni pun hanya setelah Jepun datang saja. Setelah Jepun datang ni, uh, barulah kita kenal apa itu selipar Jepun. Tak macam tu. Kan? Baik, kita tengok slide nah. Apa maksud uh, batuk yang dimaksudkan dalam peribahasa tersebut? Definisi dia batuk yang ejaan asalnya B-A-T-O-K ya, merupakan tempurung kelapa yang dijadikan pencedok air untuk membasuh kaki di tangga rumah orang-orang dahulu. Tangga pula adalah tempat memijak yang diperbuat daripada kayu atau semen untuk naik ke rumah. Nih, orang-orang dulu ada tangga kayu ni. Jadi situasi dia apa ya? Situasi dia dalam masyarakat dahulu sebelum naik ke atas rumah Biasanya kaki dibasuh dahulu dengan menyiram air daripada cedok ataupun batuk ni. Tetapi batuk tersebut tidak disimpan di tempat asal dia. Menyebabkan peribasa tersebut tercipta. Jadi rasionalnya di sini, seseorang yang melepaskan batuk tu di atas tangga atau tidak di tempat yang sepatutnya dapat diibaratkan sebagai Maksud dia nah, seseorang yang melakukan kerja dengan tidak bersungguh-sungguh. Jadi itulah maksud melepaskan batuk di tangga. Tapi dalam penulisan nah pelajar-pelajar, uh, pelajar-pelajar boleh terus tulis perkataan batuk tu ejaannya B A T U K. Kerana bentuk ini sudah pun mantap dan telah dientrikan dalam kamus dewan bahasa. Walaupun dari dari segi etentiknya, dari segi keasliannya, ejaan eh, sebenarnya B-A-T-O-K. Okay, baik, kita tengok contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Melepaskan batuk di tangga. Jadi, para pelajar uh, diminta menyiapkan latihan bahasa Melayu dengan sempurna dan bukannya sejak, secara sambil lewa sahaja. Ini contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Baik, anak-anak lepas ni boleh buat ayat yang mengandungi peribahasa. Ingatlah peribahasa dia melepaskan batuk di tangga. Okey, yang kedua. Harapkan pagar pagar makan padi. Baik anak-anak. Ini satu lagi peribahasa Melayu yang menjadi tanda tanya segelintir masyarakat. Bagaimana uh, pagar uh, pagar yang dibuat daripada kayu tu boleh makan padi? Jom kita tengok slide ni apa definisi dia pagar ha? pagar ejaan eh, uh, pagar atau pegar p e -G, g a r yang sebenarnya ialah pegar ha? merupakan sejenis burung yang memakan haiwan perosak di sekitar kawasan sawah yang mana diberi kepercayaan oleh pesawah untuk menjaga tanaman padi ha, bukannya pagar kayu Sebut anak-anak ya pagar tu merupakan sejenis Haiwan, uh, iaitu burung. Burung yang dipelihara oleh tuannya untuk menjaga kawasan uh, sawah padi dia. Apa situasi dia? Masyarakat dahulu memelihara burung pegar ini dan mengharapkan pegar ini menjadi tanaman padi mereka daripada haiwan perosak lain. Jadi, rasional dia di sini ialah uh, sejenis burung pegar yang diberi kepercayaan untuk menjaga tanaman padi telah memakan padinya. Fenomena ini dapat disamakan dengan seseorang yang dipercayai telah mengkhianatinya. Boleh faham ya anak-anak? Kita -anak? tengok contoh ayat. Contoh ayat yang menggambarkan peribahasa. Para petugas bantuan makanan semasa COVID-19 ini hendaklah mengagihkan bekalan dengan jujur dan bukan untuk kepentingan peribadi semata-mata. Jadi anak-anak Lepas ni uh, buat ayat yang mengandungi peribahasa. Okey, teruskan dengan peribahasa yang ketiga, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga. Pernah tengok gambar tupai? Ha ni, gambar tupai yang selalu melompat di atas pokok ah ha, dari dahan ke dahan ni. Apa definisi dia? Tupai merupakan sejenis binatang yang tinggal di atas pokok. Sifatnya suka menendang atau menjatuhkan buah-buah ke tanah. Jadi situasi dia, pergerakan tupai ni yang melompat dari satu dahan ke dahan uh, adalah sangat pantas. Namun ada ketikanya, lompatan tupai ini akan tersasar dan jatuh juga ke tanah. Jadi terhasillah peribahasa, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Rasional dia, keadaan ini dikiaskan dengan sepandai-pandai seseorang melakukan pekerjaan, pastinya akan membuat kesilapan juga. Atau seseorang yang melakukan kejahatan pasti akan ditangkap juga satu hari nanti. Baik, kita tengok contoh ayat yang menggambarkan peribahasa ya. Segelintir penduduk kampung tegar yang mengambil kesempatan berkeliaran di merata tempat dalam tempoh perintah kawalan pergerakan fasa 3 akhirnya berjaya ditangkap oleh pihak polis. Jadi anak-anak bina lepas ni ayat yang mengandungi peribahasa sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga. Baik, seterusnya kita tengok peribahasa yang berikutnya ibarat burung dalam sangkar mata lepas badan terkurung. Okey, tengok image yang cikgu paparkan di sini. Seekor burung yang berada di dalam sangkar. Apa maksud dia? Burung ialah sejenis haiwan bersayap dan boleh terbang. Sangkar pula merujuk kepada tempat kurungan yang dibuat untuk mengurung burung di dalamnya. Situasi dia, burung yang terkurung di dalam sangkar hanya diam sahaja di dalam sangkarnya dan tidak dapat terbang bebas tetapi matanya sahaja boleh melihat persekitaran luar. Apa rasional dia? Rational dia, logik dia menggambarkan seseorang yang tiada kebebasan atau kemerdekaan. Boleh bergerak dalam ruang dia sahaja, hanya matanya sahaja yang bebas melihat di uh, sekitarnya yang luas. Jadi contoh ayat yang menggambarkan peribahasa, Semasa perintah kawalan pergerakan PKP, setiap rakyat Malaysia tidak bebas keluar rumah. Dan hanya dibenarkan menjalankan aktiviti di dalam rumah sahaja. Okey, baik. Kita tengok peribahasa berikutnya. Melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Okey, ini ya. Gam image atau gambaran pokok buluh dan rebung. Apa definisi dia? Rebung ialah anak pokok buluh sebelum menjadi buluh yang matang dan keras. Ni, baru nak tumbuh ni, kita namakan dia sebagai rebung. Kalau dah besar, akan menjadi buluh. Situasi dia, keadaan rebung yang muda memudahkan dilentur atau dibentuk. Namun buluh yang keras, jika dilentur akan menjadi patah. Jadi rasional dia, masyarakat dahulu memandang apa ni buluh dengan rebung ni, rasional dia sekiranya hendak mendidik anak-anak kita perlulah bermula masa anak itu masih kecil lagi kerana anak-anak yang masih kecil ni mudah untuk kita kita uh, didik dia ya uh. cikgu yakin anak-anak eh, pelajar biasa atau kenal dengan pokok buluh dan rabung ni Uh, di sebelah utara ni, rebung ni uh, glamour lah. Kalau dia buat masak uh, kari bersama dengan daging ni. Daging. Ataupun dia buat sayur manis saja. Jadi, uh, itulah gambaran dia, anak-anak. Ya, uh, yang cikgu nak maksudkan dengan rebung. Rebung ni, nah, jadi pengajaran dia di sini, anak-anak. Kalau ibu bapa nak melatih atau nak membimbing anak, mestilah bermula sejak anak-anak tu masih kecil. Kerana anak-anak yang masih muda ni mudah menerima ajaran atau didikan daripada ibu bapa. Tetapi kiranya anak itu dah sudah remaja ataupun dah besar dah, jadi susah untuk ibu bapa nak membimbing dia. Macamlah diibaratkan sebagai buluh Uh, apabila dah menjadi buluh huh, Sukar untuk kita nak melentur Silap-silap kita lentur uh, Buluh tadi bidah kena kepala kita Macam itulah kalau kita nak melatih Nak membimbing anak-anak yang sudah besar Baik okay, kita tengok situasi ayat dia Ibu bapa hendaklah mendidik anak-anak sejak kecil lagi Dengan menjaga kebersihan diri seperti membasuh tangan Sebelum dan selepas makan. Okey. Baik, kita uh, rehat sekejap ya anak-anak. Kita tengok uh, video yang sempat cikgu uh, rakam uh, untuk menunjukkan uh, peribahasa berkaitan dengan benda maujud supaya pemahaman anak-anak lebih uh, jelas lagi. Okey, baik kita sama-sama saksikan sekejap saja ya. apa kabar anak-anak pelajar yang cikgu hormati sekalian selamat uh, menjalani ibadah puasa dan duduk yang diam, diam di rumah ya hari ini cikgu Nizam akan berkongsi sedikit benda maujud yang ada di persekitaran rumah dan yang ada di dalam rumah cikgu ya berkaitan dengan peribahasa Melayu jom sama-sama cikgu Nizam kita dekati benda maujud Berkaitan dengan Peribahasa Melayu Hari ini saya buatkan satu lagi video Yang ada di sekitar rumah saya Berkaitan dengan Peribahasa Melayu Jom Kenalkan Apakah alat ini Inilah yang dinamakan Batuk dalam Peribahasa Melayu lepaskan batu di tangga. Ya, anak-anak, batu ini digunakan oleh masyarakat tradisi dahulu untuk mencebok air yang berada di dalam burung untuk membersihkan kaki sebelum mereka menaiki ke atas rumah. Ya, batu ini sepatutnya diletak di tempat yang sepatutnya tetapi masyarakat uh, yang meletakkan sewenang-wenangnya batu ini menyebabkan terhasilnya peribahasa melepaskan batu tangga maksudnya uh, melakukan sesuatu perbuatan dengan tidak bersungguh-sungguh di belakang ini adalah pokok bulu anak-anak pokok -anak, bulu anak, anak boleh nampak daripada bawah sampai atas di yang dinamakan pokok apa peribahasa yang boleh kita kaitkan dengan pokok buluh? Antaranya yang cikgu rasa semua anak-anak pernah dengar ialah melentur buluh biarlah dari rebung. Okey. Ini pokok buluh dan anak buluh yang baru tumbuh dinamakan rebung. Okey, apa maksud peribahasa ini ya, anak-anak? Okey, maksud peribahasa ini menjelaskan kepada kita untuk mendidik anak-anak kita seharusnya bermula dari kecil lagi. Maksudnya kita jika kita nak melentur situasinya jika kita nak melentur pokok so, so, uh, batang buluh ni kita haruslah bermula daripada terbunya Anaknya yang yang muda ni mudah kita nak lentur. Tetapi apabila dia dah menjadi buluh sukar untuk kita lenturnya dan kalau kita lenturkan juga kemungkinan buluh ini akan patah jadi anak-anak semua boleh faham apa maksud di sebalik falsafah jika hendak melentur buluh biarlah daripada rebungnya teruskan lagi pembelajaran peribahasa kita pada hari ini kenai ke anak-anak ini pokok apa baik inilah yang dinamakan pokok suka lain ok, cikgu ambil sehelai dan keladi dan biasanya keladi ni hidup subur di kawasan yang berair apa peribahasa yang boleh kita kaitkan dengan daun keladi salah satunya ialah mencurah air ke daun keladi daun keladi ni uh, merupakan senyap tumbuhan yang kalis uh, air, cuba anak perhatikan Okay, Uh, air tidak akan Meresapi atau melekat Kepada permukaan daun keladi Inilah yang diibaratkan oleh masyarakat tradisi Dengan peribahasa Mencurah air ke daun Keladi Apa maksudnya anak-anak? Maksudnya Sebarang nasihat yang diberikan Kepada kita Kita tidak hendakkan Peribahasa lain yang boleh Disamakan dengan maksud peribahasa Ini ialah Masuk dengan kanan, keluar telinga, kiri. Baik anak-anak, moga paparan video tadi menggunakan benda mewujud, benda yang sebenarnya yang terungkap dalam peribahasa dapat memberi pengetahuan yang jelas kepada anak-anak pelajar, sekaligus dapat memberikan sedikit inspirasi dan dapat menyantuni anak-anak pelajar sekalian baik eh? untuk uh, aktiviti tiga anak-anak jadikan ini sebagai latihan anak-anak eh? uh, uh, menyatakan sekurang-kurangnya lima benda yang terdapat di dalam rumah atau di persekitaran rumah anak-anak kenal pasti benda apa yang ada di dalam rumah anak-anak dan keluarkan uh, benda tersebut dan kaitkan apa peribahasa yang boleh kita kaitkan dengan uh, benda tersebut dengan peribahasa Kemudian anak-anak uh, menyatakan Dan menulis sekurang-kurangnya 5 peribahasa Berkaitan benda tersebut okay, Contoh saya bagi di sini satu je nah? Iaitu air Di rumah kita ada air eh? Apa peribahasa yang boleh kita kaitkan dengan air ni okay, Satunya ialah air dicincang tidak akan putus. Jadi anak-anak tulis peribahasa berkaitan dengan ayat tadi, air dicincang tidak akan putus. Kemudian bina peribahasanya. Okey. Selamat mencuba ya. Baik, anak-anak pelajar sekalian, uh, slot kita hari ini kan sampai ke akhirnya ya. Moga sedikit perkongsian ilmu berkaitan peribahasa ini ...dapat memberi kefahaman dan pengetahuan yang bermanfaat kepada anak-anak pelajar semua. Ingat, untuk memahami satu-satu peribahasa tersebut, anak-anak kena faham definisi atau makna kata, fahamkan situasinya dan kaitkan dengan rasionalnya. InsyaAllah, anak-anak akan dapat lebih memahaminya satu-satu peribahasa tersebut. Secara total Dengan melihat eh, keseluruhannya Kita ulang sekali lagi Ringkasnya nak kuasai peribahasa Ingat teknik desiran Definisi, situasi dan rasional Ingat desiran, ingat peribahasa, ingat cikgu Nizam Baik Sebagai akhirul kalam Uh, teruskan uh, menimba ilmu jangan stres-stres kerana malu berkayuh perahu hanyut berakit-rakit kita ke hulu berenang-renang kita ke tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian Sebelum uh, sebelum cikgu akhiri, cikgu tinggalkan dengan satu uh, ayat ni. Moga-moga dapat dijadikan iktibar dan pengajaran untuk kita semua jadilah kita semua seperti seekor ikan seumur hidup di dalam lautan isinya manis jadi santapan sekian wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam Ya Allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih